fight. KO. Round 4. Fight. KO. You win 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. You win 1. Fight. Thank you.
Fight. Round 4. Fight. KO. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight.